Uh, Assalamualaikum semua. Uh, terima kasih kerana hadir pada kelas gantian hari ini. Uh, kita hari ini nak sambung uh, lagi kita punya topik uh, fungsi kuadratik ni. Uh, dan saya akan terus kepada yang ini muka surat 57 ni. Okey, sebab 57 ah uh, dia ah uh, 57 uh, latih diri 2.8 kan 2.8 ni kita skip sebab dia akan dikali dengan 2.9 dengan 2.10 tu ok akan cover sekali jadi saya terus buat 2.9 lah jadi kita apa yang penting kat sini adalah menganalisis kesan perubahan A, H dan K uh, A, H dan K ni uh, kita punya yang A, B, C tu lah tapi dia pakai huruf A, H, K kita akan tunjuk uh, bila saya scan uh, ni Lepas tu Apa panggil apa ni? Kod apa ni? Uh, apa dah nama dia? Lupa dah saya uh, QR code kan? Ni Kita scan Dan kita akan cuba lihat dulu lah Apa jadi bila, uh, Imbas Ataupun kita uh, Apa jadi bila kita ubah Nilai e H dan K tersebut Okay, dia boleh dilihat daripada, dari segi Okey, kalau saya tak imbas kod tu Awak tengok ni Kalau awak tengok ni, awak pening kepala Ini Buku teks ni, muka surat Buku surat 58 ni Kalau awak tengok kat buku teks, awak pening kepala Perubahan bentuk dan kedudukan graf fungsi fx, bla bla ni aa, Kalau hanya nilai A berubah Bila nilai A berubah, perubahan nilai A memberi kesan kepada bentuk dan kelebaran graf Nilai A ni, dia memberi kesan kepada bentuk dan kelebaran graf Okey, apa dia bentuk? bentuk nilai E ni kalau ingat kita A X square plus B X plus C ni kan kalau ingat lah kan A X square plus B X plus C ni A ni adalah um, uh, menentukan untuk graf satu tu kita bentuk ni memberi kesan kepada bentuk sama ada graf itu senyum ataupun uh, graf itu senyum ataupun sedih. Kalau awak ingat masa dalam kelas saya sebut, kalau a itu nilai negatif maka graf dia akan jadi bentuk macam ni. Kalau graf tu dalam bentuk uh, senyum dia macam ni. Okey. Uh, itu yang berlaku dalam a uh... Oi, dah ramai dah. Okey, tengok. Jemput... Kelas hari ni uh, Kita teruskan. Dan uh, kelebaran graf ni maknanya semakin uh, Macam mana lebar tu dia, dia semakin kecil macam ni ke Ataupun dia semakin besar macam ni uh, Makin lebar makin kurus lah Dan uh, kelebaran graf uh, Kelebaran graf tu maknanya graf tu makin uh, kurus atau makin lebar Haa uh, tu je maksud dia Okay kalau graf apabila uh, uh, A lebih besar daripada kosong graf berbentuk uh, Ni kat tadi lah Kalau kurang daripada kosong Dia akan jadi bentuk ini. Okay. Dan uh, sekarang dia, kita akan tengok ni lah untuk graf yang kalau kita ubah nilai A tu uh, makin kecil makin besar kita kita tengok uh, awak tengok ni Eh. Saya tunjuk awak. Ha nah, ni. Okay. Awak tengok ni. Ini graf kalau awak tengok uh, saya harap nampak lah ha. pakai handphone atau pakai laptop awak tengok. Ini uh, saya besarkan ini nampak tak? Awak akan dapati ini adalah fx ax square square tambah k ni. Okey dan kita boleh kecilkan balik. kecil balik kan. Okey. Kau tengok nilai a sekarang ni nilai a ni. Okey kalau saya jadi satu dia uh, makin makin a tu makin membesar. Apa jadi? Apa awak nampak? Bila saya tarik a ni. Apa yang awak perasan dengan nilai A tu? Apa jadi pada graf? Kalau saya tarik A, sekarang A ni satu kan? Saya tarik pergi dua, saya tarik pergi tiga, saya tarik pergi empat, saya tarik pergi lima, saya tarik pergi enam, tarik pergi tujuh, tarik pergi lapan, sepuluh. Ambil. Awak nampak apa jadi pada graf? Kelebaran graf. Dia makin nampak, dia, daripada satu ni, ni satu kan? Okay, satu kan? Okay, saya tarik pelan puluh. Apa jadi? Makin kecil. Ya, yeah, dia makin kurus. Oh, faham tak? Maknanya nilai A tu, makin besar nilai A, semakin kurus kelebaran graf tu. Okay, boleh faham? Benda ni lah yang dia cakap dalam ni. Ni. Ni untuk graf bla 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 dari graf ni benda yang dia cakap ni ah saya tunjuk dalam bentuk grafik kan agar kita okey benda yang dia cakap ni untuk graf A kalau misalnya apabila nilai A semakin kecil A, sem A semakin kecil daripada negatif 2 kelebaran semakin berkurang sebaliknya apabila A semakin besar daripada bla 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 saya kata tadi saya pening kepala baca benda ni jadi apa yang saya buat sekarang adalah saya tunjuk secara grafik okey jadi maknanya kalau kita lihat kalau jadi kosong nampak graf jadi straight. Okey, kosong sebab tak jadi kuadratik lagi lah. Okey, okay. sekarang saya nak tanya awak, kalau saya jadikan dia negatif satu nampak? Awak nampak tak graf jadi apa? A tu jadi negatif satu. Nampak? Saya dah beritahu awak kalau graf kita negatif maka kita akan jadi sedih. Okay, sedih. Dan kalau saya besarkan lagi, negatif dua, negatif tiga, negatif empat, negatif lima, negatif enam. Apa jadi? Makin kurus. Ini negatif satu, terus dia makin kurus. Makin besar ke belakang pun, makin kurus. Makin besar ke depan, ke depan sini pun, makin kurus. Tak boleh, kosong saja. Kosong apa jadi? kosong dia akan jadi straight macam tu E kosong sebab apa dia akan jadi lead. kan jadi ha betul negatif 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 okey boleh faham tu sakit ni okey tak boleh ikut tak okey apa dia ada soalan ke okey okay. baik sekarang kita tengok B pula okey eh. saya tengok B pula B ni dia sama dengan huruf H lah Sembang tadi H tu kan? Ha, B. Kalau awak ingat kita pernah belajar AX 2 plus BX plus C kan? AX 2 plus BX plus C lah. Itu sama. Ha, ya, kodratik secara am. Kodratik ha, general lah. So sekarang ni awak lihat. B nombor negatif 3 saya ubah dia. Awak tengok apa jadi ya? Negatif 3 sekarang kan? Negatif 2. Negatif kosong. Eh Negatif 1.

Cuba respon sikit. Apa awak nampak ni? Kalau saya gerakkan B ni, negatif 6, negatif 5, apa jadi pada graf? Saya gerakkan graf sekarang. Awak nampak apa yang berlaku? Dia bergerak ke kanan. Ke kanan dan ke kiri? Kiri. ke kanan dan ke kiri. Jadi B ni menentukan kedudukan. Faham? Ini dia menentukan kedudukan dia. Maksudnya B ni boleh tolak ke kanan, tolak ke kiri. Okey, tolak ke kanan, tolak ke kiri. E tadi dia boleh mengecik, mengurus. Kalau kurus dia, kita boleh dah tolak ke kanan juga. Kalau dia dah negatif, macam ni. Dia dah negatif, pun sama kita boleh tolak kiri kanan juga. Nampak? Okey, itu yang berlaku pada nilai B kita. Okey, A, x square plus B x plus C. Okey, sekarang ni okey? Okey. Okey. Sekarang ni awak agak-agak C ni untuk apa pula? Agak-agak awal lah C ni untuk apa pula? Atas Kalau saya tarik isi, awak agak kau nak jadi apa pula? Atas bawah. Apa dia? Ke atas dan ke bawah. Atas bawah. dia... Ini dia panggil titik. Minimum. Tak ke bawah. Ke Titik minimum dia. Titik minimum. Jangan lupa nak bagi tahu yang ini tadi titik titik simetri tau. Titik simetri. Okey, ya ni titik minimum. Tapi kalau dia negatif macam ni, ha yang ni dia titik maksimum. Dia sama juga atas bawah juga. Pak. Gini dia pergi atas bawah. Okey, kalau kita nak kuruskan dia, kalau kita nak kuruskan dia kita tarik sini. Okey, dia naik turun bawah. Okey, kalau kita nak kembangkan dia, ha, sampai dia jadi nilai yang positif pun boleh. Okey, jadi macam ni. Kalau saya saya boleh tolak dia ke kanan atau ke kiri pakai B. Saya boleh naik turun bawah dia pakai huruf C. Okey, so awak nampak apa yang saya cuba sampaikan? Apa yang saya cuba sampaikan tadi adalah secara grafik adalah untuk menerangkan jadual yang awak nampak sekarang ni hanya nilai A berubah, hanya nilai H berubah, hanya nilai K berubah. Okey, yang saya cuba tunjuk tadi benda ni lah. Okey. Kalau awak rasa awak boleh baca ni, awak baca lah. Tapi yang saya tunjuk tadi adalah secara grafik. Okey, baik. Sekarang ni saya nak pergi kepada soalan uh, latih diri 2.9 ni. Okey, latih diri 2.9. Saya harap semua orang ada buku lah. Okey, baik. Soalan dia. Raja di sebelah menunjukkan graf bagi fx dengan negatif 3 dalam kurungan x tolak 2, tambah 4 dengan a sama dengan negatif 3. Okey dia bagi kat kita dah kat sini. a sama dengan negatif 3. H dia adalah 2. Okey. Dan k sama dengan 4. Okey. Mana dia h dia? Ni. Ni dia. Tak, ha? Saya tunjuk. Ha, a dia yang ini. H dia yang ini dua ni. Empat dia yang ini. Okey. Okey boleh eh. Dia nilai H ni memang dia kat sini negatif eh. Dia selalu terbalik. Kalau sini H sini negatif dua. Kalau dekat sini. Kalau dekat sini H sama dengan negatif dua. Ah, silap. Negatif dua. Ha, ah, kat sini akan jadi positif. Dia akan lawan. Dia akan lawan tanda. Okay. Dekat sini dia akan lawan tanda yang untuk B tu ataupun H tu. Dia akan lawan tanda. K dia akan ambil sebiji. A dia akan ambil sebiji. Maksudnya A dia ambil sebiji negatif 3. Sini pun negatif 3. Okay. K dia 4. 4 dia ambil 4. Dia ambil sebiji. Tetapi untuk H dia akan ubah tanda. Kalau sini 2, sini negatif 2. Okay. Saya harap awak faham apa saya cuba sampaikan. Tak faham boleh tanya. Apa yang saya cuba, saya cuba, cuba bagi tahu sekali lagi saya ulang. Uh, dia akan ambil sebiji. Kalau A e dia negatif 3, dekat sini pun negatif 3. Kalau K dia 4, kat sini pun 4. Kalau H dia 2, maknanya di sini negatif 2. Dia, untuk H dia akan lawan. Dia akan ubah tanda. Kalau positif jadi negatif. Kalau negatif jadi positif. Untuk H sahaja dia ubah tanda. Okay, untuk yang lain, kita ambil sebiji sama. Okay, soalan dia, tentukan koordinat bagi titik maksimum dan persamaan paksi simetri. Okey, saya nak beritahu awak titik maksimum atau minimum kita akan lihat dia dekat ni. Kalau dia kalau dia macam ni, ini adalah titik minimum. Okey, yang tengah ni. Okey, titik paling hujung. Ha, itu dia panggil minimum atau maksimum. Titik yang paling hujung. Kalau macam ni pun titik yang paling hujung. Cuma beza je ni. Yang ni nama dia minimum. Yang ni nama dia maksimum. Kenapa maksimum? Sebab dia duduk atas. Kenapa minimum? Dia duduk bawah sekali. Atas sekali, maksimum, Bawah sekali, minimum. Boleh faham? Okay. At least awak jawab lah. Ha ke? Ya yeah, ke? Jangan duduk diam saja. Boleh. Okay, terima kasih. Okay, awak kena at least respond lah. Eh. Supaya saya tak rasa uh, cakap sorang-sorang lah. Memang saya cakap seorang tapi at least awak hangkan je lah kan. Yelah cikgu, yelah cikgu pun tak apa. Itu pun dah bagi saya okey dah. Alright. Tapi kalau awak nak join, nak sembang dengan saya, nak tanya lagi bagus lah. Ha? Awak aktif dalam pertanyaan ataupun awak uh, ni lagi baik. Okay, saya pun tak nak paksa awak untuk uh, aktif dalam perbincangan ni. Awak boleh fikir sendiri. Okay, tapi kalau uh, perlu tanya, awak tanya. Okay. Saya cuma perlukan respon tu untuk saya saya tu bercakap uh, uh, tak terputus line saya ke saya tak terkeluar daripada ni ke itu je sebab tu saya perlukan respon saya nak tahu uh, saya masih bersama dengan awak ke tak itu saja. Okey baik. Uh, soalan dia kata tentukan koordinat titik maksimum dan persamaan paksi simetri. Tentukan koordinat bagi titik maksimum dan persamaan. Okey. Benar ni mudah saja. Selalu keluar exam soalan macam ni. Tentukan koordinat titik maksimum Okey, koordinat dia kat yang ini. Okey, saya tunjuk kat awak yang ini, saya besarkan. Ini. Ini adalah titik maksimum kita. So, koordinat dia, macam kita buat titik koordinat dia, maksud so, uh, 2, 4. Kenapa 2? Ni X dia 2, ni Y dia 4. Jadi, jawapan dia kita boleh buat terus lah. Uh, 2, 4. Untuk Uh, koordinat. Okey. Persamaan paksi simetri, persamaan paksi simetri, saya cakap dah tadi, persamaan paksi simetri, dia ambil ni terus saja. Dia senang je jawab ni. Okey. Persamaan paksi simetri adalah ini. Okey. Apa dia paksi simetri? Apa dia simetri? Ha, kita kena faham dulu simetri tu apa. Simetri tu tengah-tengah. Contoh kalau awak ada rama-rama, macam ni. Oh, Rama-rama. Paksi simetri awak mesti, dah tengah ni betul tak? Okey, inilah paksi simetri awak. Dia simetri ni dia membahagi dua sama kiri dan kanan. Okey. Okey, jadi dalam kes kita dalam graf ni, apa dia yang sama? Kalau kita ada graf yang macam ni, kita ada graf yang macam ni, so dia potong tengah-tengah. Ah -tengah. ha, itu panggil paksi simetri. Okey, dia potong betul-betul tengah. Sini sama jarak dengan jarak sini sama. Okey, yang tu kita panggil paksi simetri. Dalam kes ini, soalan ni dia tanya apakah paksi simetri. Kita tengok yang lah. Okay, kita tengok yang in tengah ni je lah. Tengah ni. Jadi jawapan dia Jadi jawapannya dia awak boleh tulis ni. Untuk persamaan paksi simetri, jawapannya X sama dengan 2. Ha, ni jawapan lengkap ni. X sama dengan 2 saja. Okay, sebab ni kat paksi X. Kat ni kat paksi X. Okay. Lepas tu dia sama dengan 2. Ha, jadi itu je lah jawapannya. Okay, simple saja. 1A jawapan 1, 2, 4 untuk koordinat. Persamaan pada simetri awak boleh letak uh, 2. Okay, baik. Boleh setakat ni? Boleh. Okay, terima kasih. Baik. Uh, B. Uh, buat generasi dan terhadap bentuk dan kedudukan graf apabila nilai-nilai berikut berubah seterusnya lakarkan graf. Okay, so soalan ni tak payahlah saya nak tukar awak lakarkan graf, saya yang buat je lah kan. Sebabnya, ni maknanya kita lukis balik kat sini je lah apa jadi. Sekarang ni saya dah cakap awak kat tadi, nilai A berubah kepada negatif 10. Apa jadi kalau nilai A tadi, A asal kita dah negatif 3 ni. Negatif 3. Okay, kalau kita ubah A ni kepada negatif 10, A berubah kepada negatif 10, awak agak apa nak jadi pada graf kita? Berdasarkan yang saya cerita tadi, negatif 3 pergi negatif 10. Agak-agak gerah awak makin kembang kan makin kurus. Kurus. Makin kurus. Okey, negatif 3 pergi negatif 10. Maksudnya negatif 3 ke negatif 10 ni, graf kita akan makin kecil. Tak apa, kalau kita lukis kat sini, kalau saya lukis kat situ lah kan dia akan mengurus lah. Dia akan jadi lebih kurang macam ni. Makin lebih kurang lah. Makin kurus. Okey. Sebab dia uh, negatif 3 pergi negatif 10. Nilai H berubah kepada 5. Apa jadi kalau nilai H berubah kepada daripada 2 pergi ke 5? Apa jadi? Apabila nilai H berubah daripada 2 ke 5. Ni. Negatif 5. H ni huruf B tadilah ni. Salah. saya uh, Dia tanya kedudukan graf je. Kedudukan graf ni awak kena ingat apa yang saya tunjuk tadi. Yang saya tunjuk graf tadi. Kalau nilai A berubah, dia akan kurus. Kembang kurus graf awak. Kalau nilai H berubah, sebenarnya dia gerakkan ke kiri dan ke kanan. Ke kiri dan ke kanan. Nilai K berubah, dia akan... Apa? Dia akan... Naik turun bawah. Atas ke bawah. Okay. Naik turun bawah. So jadi nilai H berubah kepada 5. H ni B lah. Huruf B lah. Okay. H ni dia akan berubah daripada asalnya 2. Sekarang pergi 5. Sekarang apa jadi? 2 kepada 5. Positif ke negatif? Positif. Maknanya dia akan bergerak ke... Okay. Positif. Terima kasih. Dia akan bergerak ke kiri ke ke kanan kalau positif? Ke kanan. Kanan, terima kasih. Baik. Maknanya sekarang, dia, ni dua kan? Awak nampak ni? Dua. Saya highlight nombor dua tu dekat graf. Maknanya sekarang, dia akan pergi ke lima. Ini ni lima. Graf awak akan berubah, dia akan jadi kat sini pula. Okey, dia akan bergerak ke ke situ pula. Kau so, nampak saya saya kita apa ni? Macam ah. Alamak. Padam pula dah. Kejap ah. Eh. Terpadam. Awak masih awak nampak tak sekarang ni? Dah nampak dah? Nampak. Dah oh. dah dah. Okey, dah nampak. Terima kasih. Baik sekarang ni, nampak dia berubah daripada 2 kepada 5. Sekarang ni graf awak akan ke kanan, 2 kepada 5. Okey, itulah jawapannya ni. Maksudnya sekarang tak Maksudnya sekarang ni sekarang ni jawapan awak sekarang akan jadi macam ni. Ni 5. Maknanya paksi simetri berubah jadi X sama dengan 5. Okey. Dan nilai, nilai maksimum dia masih sama lah 4. Nilai maksimum ni masih sama 4. Nilai maksimum dia sama. Dia duduk atas. Cuma graf tu bergerak ke kanan saja. Dah. Okay. Okey ke tak okey? Okey. Okey, baik. Sekarang okay. kita tengok soalan yang C ni, dia tanya nilai K pula berubah kepada negatif 2. Okey, nilai K pula berubah kepada negatif 2. Okey. Saya padam balik graf ni. Okay, apa jadi kalau uh, nilai K berubah kepada negatif 2? Sekarang ni, graf ini K adalah 4. 4 ni. Okey. Kan, apa jadi kalau saya ubah dia kepada uh, Negatif 2 Sebab soalan kata Ni jadi negatif 2 Okay, awak agak-agak Dia nak jadi apa sekarang? Awak agak dia, dia nak, nak ke kiri ke kanan ke Macam mana? Ke dia nak atas ke bawah? Oh. ke bawah. Dia akan atas bawah okey. Yang nilai A dia akan bagi tahu lebar atasnya graf. Okey ingat-ingat. Ingat pejam mata macam saya cakap. A dia akan buat a uh, tukarkan ke awak punya graf sama ada melebar ke, mengurus ke. Nilai B atau nilai H dia akan gerakkan graf awak ke kanan atau ke kiri. Nilai C atau nilai K dia menaikkan atau menurunkan graf awak. Okey jadi dalam kes ini dia empat jadi negatif dua graf ni tetap sama tetap macam ni tetap bentuk ni cuma dia akan turun ke negatif dua maknanya ni nilai ni saya panjangkan graf ni katalah sini negatif dua jadi sekarang graf baru awak dia akan duduk di bawah ni pula Okey, dia akan duduk di bawah ni Okey, benda lain semua sama cuma graf atas ni dah tak ada dia turun ke bawah dia jadi kepada negatif dua Okey, so dia turun bawah. Saya kata dah tadi, nilai k atau nilai c dia akan menyebabkan graf awak turun atau naik. Tapi kalau nilai, nilai h atau b, okey, dia akan ke kiri atau ke kanan. Nilai a dia akan menentukan kelebaran graf awak sama graf king cross atau lebar. Okey, boleh? Okey, kita okey tu. Okey boleh bagus. Jadi nombor dua dengan nombor tiga ni saya tinggalkan untuk kerja rumah awak. Nombor dua dan nombor tiga tak payah buat. Nombor tiga tak payah buat. Awak buat nombor dua. Okey nombor dua ni sama macam kita buat tadi. Okey guna konsep yang sama. Okey tolong salin lah eh, nombor dua kerja sekolah awak. Nombor dua je. Saya tak mahu gini banyak. banyak. Ni pun kelas ganti. Nombor dua saja kelas uh, uh, kerja yang awak perlu buat. Sekarang ni saya nak awak pergi ke muka surat ini. Latih diri 2.10. Okey, ada tak? Okey. So, soalan dia adalah dia tanya dia akan suruh kita apa? Lakarkan graf bagi setiap fungsi kuadratik berikut. Baik, jadi sekarang ni saya nak pergi kat sini lah, tepi. Satu, saya nak ruang yang baru lah. Okay. Dia buat tolong tengok. Tu so, lakarkan fungsi kuadratik berikut. Okey, soalan dia. Soalan pertama dia bagi kat kita fx sama dengan x tolak 1 kuasa 2 tolak 4. Okey, ini macam soalan yang ultimate lah. Soalan last sekali kita dah belajar macam-macam pembeza layan, kita dah belajar tentang uh, punca kita guna alfa beta untuk cari punca kita guna pembeza layan untuk menentukan uh, jenis graf awak yang itu yang apa yang b square tolak 4ac equal to 0 atau lebih besar daripada kosong atau kurang daripada kosong untuk kita menentukan graf awak tu jenis apa okey kita juga telah belajar apa jadi kalau nilai A awak besar, nilai B awak kecil, uh, nilai B tu berubah apa jadi pada graf, nilai C berubah apa jadi pada graf. Jadi apa yang kita belajar tu, okay, ultimate dia adalah kita nak lukis graf akhirnya. Okay, dia bagi satu soalan macam ni, kan, okay, dalam bentuk ni. Lepas tu kita, kerja kita adalah lukiskan, lakarkan graf. Okay, soalan ni sama dengan soalan ah uh, lakarkan graf persamaan kuadratik untuk matematik moden KSSM untuk bab satu tu. Jadi yang tu graf yang simple saja. Okey, yang ini kita perlu detail sikit, tambah Kedetailan tu tambah sikit. Okey, baik. Jadi, first kali untuk kita lakarkan uh, fungsi kuadratik ni, langkah pertama adalah kita kembangkan dulu benda ni. Kita jadikan am. Okey, kita jadikan dia bentuk am. Okey bentuk arm ingatlah bentuk arm tu apa dia yang bentuk arm ni adalah yang ini dekat tepi ni a x square plus b x plus c sama dengan kosong okey pastikan dia jadi bentuk ni okey pastikan dia jadi bentuk ni bentuk ni okey baru kita boleh tahu graf ni sedih ke senyum ke dan apa-apa uh, yang kita nak dapatkan maklumat daripada graf okey jadi kita selesaikan yang ni dulu jadi uh, saya kembangkan yang ni saya akan dapat x square 2 kali 1 kali x dapat negatif 2x uh, positif 1 tolak 4 ok tolak 4 ni turun bawah je lah ok selepas tu selesaikan x square tolak 2x uh, 1 4 negatif 3 Okey, uh, inilah uh, persamaan kita. Kita dah dapat dah persamaan kita. Okey, ni persamaan ni. Persamaan am. Okey, kita dah dapat dah. Sekarang ni kita tahu graf kita. Bagi tahu saya sat, nilai A dia positif ke negatif? Bagi tahu saya nilai A dia positif ke negatif? Positif. Ni Okey, positif. Nilai B dia yang ini. Nilai C dia yang ini. Okey, jadi saya tulis je lah untuk maklumat kita. Jadi E kita adalah 1. B kita adalah negatif 2. Negatif 2. C kita adalah negatif 3. Okey, kita ada dah maklumat ni. Okey, jadi kita juga tahu bahawa graf kita ni senyum. Okey, sebab dia positif. A dia positif. Graf kita boleh tandal siap-siap. Graf kita akan jadi senyum. Tak lagi kita nak lukis, kita tahu graf kita senyum. Okey. Dan dia mestilah ada titik. Bila ada macam ni titik sini adalah titik titik minimum ke maksimum? Saya bagi tahu tadi. Titik ni titik minimum ke maksimum? Minimum. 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 Ya, yeah, terima, terima, kasih. Titik minimum. Okey, sebab kita buat bentuk uh, senyum, dia minimum. Kalau dia maksimum, dia titik max uh, titik uh, kalau dia bentuk sedih, dia titik maksimum. Okey. Jadi ini titik minimum. Okey, terima kasih. Lepas tu kita guna yang kita belajar sebelum ni iaitu kita nak tahu graf ni jenis macam mana. Graf ni bentuk uh, potong dua macam ni ke? Macam ni ke? Ataupun tak kena. So saya nak guna kaedah apa nak tahu ni? Tengok okay. apa itu? Saya nak tahu dia potong dua ke? Dia, pot, dia tanda, dia tanda, dia sentuh dua titik ke, dia sentuh satu titik ke ataupun dia tak kenal langsung. Yang tak kenal langsung. Saya tahu ni sentuh. Oh. Okay, saya guna apa? Saya guna ini yang saya ajar hari tu iaitu B 2 tolak 4AC. Ingat tak saya ajar itu? kita hanya perlu masukkan nilai-nilai yang kita tahu iaitu B kita adalah negatif 2, kuasa 2, tolak 4, A kita adalah 1, C kita adalah negatif 3. Okay. Jadi kita tu. Lepas saya tekan kulit ni saya dapat yang ni 4, yang ni dapat -12. negatif 12, negatif-negatif positif. Okay. Negatif-negatif positif. 4 kat 3, 12. Okay. Jadi jawapan 16. Okay. 16 ni maknanya dia lebih besar daripada kosong. Maknanya kalau lebih besar daripada kosong, yang mana graf saya? Yang A ke, yang B ke, yang C? A. Apa dia? A. Jadi kita dah nampak dah graf adalah A. Okay. Okay. Jadi saya sekarang ni, Uh, nak tahu pula dia ni uh, paksi dia macam mana kan jadi saya boleh guna ada uh, ada lagi beberapa kita kena buat saya dah tahu graf saya, dah tahu, saya nak lukis ni sekarang Okay, kita pernah belajar bahawa kita tahu dia punya punca dengan kita buat uh, apa tu menggunakan uh, menggunakan kalkulator ataupun saya tulis balik saya tulis balik kat sini. Ya, ataupun saya highlight ni. Highlight biru ni. Awak tengok ni. Saya highlight ni. Okey, saya highlight yang ni. Okey, kita highlight tu. Kita masukkan nilai A 1 B1, eh, B negatif 2, C dan kita awak tekan mode, mode, mode tu. Awak akan dapat nilai X betul lah. Ni saya buat, saya buat tepi. X square tolak 2X tolak. So, awak kena dapat X sama dengan apa? X sama dengan apa? Betul tak? Kalau awak masukkan kurator, apakah nilai yang awak dapat daripada kurator saya? Tolong masukkan kurator sekejap. Satu. Negatif dua. Negatif tiga. Okey, saya dapat nilai satu. Yang pertama, tiga. Satu lagi. Negatif satu. Maksudnya, kat sini saya dapat tolak tiga, tambah satu sama dengan kosong. Okey. So, maknanya apa? Maknanya saya tahu graf saya akan potong satu dekat negatif satu, satu potong dekat tiga. Okey, itu maklumat yang seterusnya saya dapat. Okey, tengah-tengah ni kena la kosong kan? Okey, situ lebih kurang. Okey, sekarang apa saya nak kena tahu lagi? Saya nak kena tahu yang ni pula. Tengah-tengah ni. Okay Okey. Tengah-tengah tu. Jadi yang ini kalau ingat masa kita saya ajar dalam kelas dulu, kita akan uh, kelas pertama tajuk dan uh, kelas pertama dalam tajuk uh, fungsi kuadratik iaitu kita menggunakan uh, apa tu uh, PKD, penyempurnaan kuasa 2. Okey, kita menggunakan PKD, penyempurnaan kuasa 2. Okey, saya sebut PKD tu maksud dia penyempurnaan kuasa 2. Ini benda yang pertama kita belajar dalam tajuk ni, dalam tajuk persamaan kuadratik ni. Okey, macam mana kita nak buat. Kita buat dia macam ni eh. Kita ada persamaan ini, kita saling balik menggunakan je. persamaan tu je, x2 2x 3. Okey, ni f(x). Okey, apa yang saya buat ialah saya tulis balik x2 2x ni Lepas tu saya tambah. Ini kalau awak ingat saya buat negatif 2 bahagi 2. Okey saya kena perlu ambil nilai B bahagi A. A2. Okey. Okey. Bukan B bahagi bukan B bahagi A. B bahagi 2. Ha, B nilai dia. B bahagi 2. Kuasa 2 tolak balik. B per 2 kuasa 2. Yang ni kalau awak ingat balik lah saya ajar dulu. Okey kalau boleh awak tengok balik dalam nota awak. Ni saya ajar dalam kelas. Kelas pertama kot tak silap saya. Yang pertama. Okay, negatif 2 per 2. Lepas tu awak kuasa 2 kan dia. Lepas tu awak tolak balik benda yang sama. Tolak balik benda yang sama. Okay, lepas tu tolak 3. Ni tulis balik. Okay, jadi masalah kat sini. Di kawasan ini. Yang kita panggil penyempurnaan kuasa 2. Okay, yang kawasan ini adalah persamaan kita lah. Ini persamaan kita, ini persamaan kita. Ha, ni persamaan kita. Okay, kuning tu adalah penyempurnaan kuasa 2. Kita bagikan dengan B dengan 2, kuasa 2 tolak balik benda yang sama. Okay, saya selesaikan. Okay, untuk selesaikan yang ni, senang je. Ha, saya ambil X. Lepas tu saya tengok ni, negatif 2 bagi 2 ni dapat negatif 1 kan? Negatif, ni, kalau kita bagi dapat negatif 1. Tu negatif 1. Kuasa 2. Katalah awak dapat kat sini x square tolak uh, 43 x tambah. Di sini bagi katalah uh, negatif 3 per 2 kuasa 2 kan. So kat sini awak akan ambil x tolak 3 per 2 kuasa 2. Okay. Ha, itu cara kita ambil. Okay. Ha, itu cara kita ambil. Ni saya dah ajar hari tu dah. Ni untuk ulang gaji lah kalau awak ingat balik. Okey. Lepas tu yang belakang ni kita kekalkan je lah. Jadi kita guna calculator je. Ini negatif satu tadi. Kuasa dua jadi positif. Jadi negatif satu tolak tiga lah. Negatif satu tolak tiga. So kat sini kita boleh tulis ni Negatif satu tolak tiga. Akhirnya jawapan dia X satu kuasa dua tolak empat. Okey. Sekarang ni dia jadi bentuk ni. Ha, macam saya kata tadi, dari sini kita boleh tahu titik minimum dan maksimum dia. Maknanya saya beritahu tadi saat-saat bahawa yang ini kita ambil terus Yang ini kita ubah tanda. Okey. Maka. Maka. Titik. Minimum dia. Titik minimum dia. Adalah. Yang kita tukar tanda. Satu. Yang negatif empat. Okey. Satu negatif empat. Okey. Maknanya daripada persamaan kuadratik kita boleh dapatkan uh, titik minimum atau maksimum. Tapi kalau kalkulator putih ni, uh, kalau awak nampak gambar saya sekarang, kalkulator uh, putih ni, kalkulator KFF 57Q song EN ni, kita boleh dapat terus nilai dia semua. Dalam kalkulator nilai ni pun ada. Satu dengan tempat ni ada dalam kalkulator. Dia saya siap. Satu saya sangat galakkan awak beli kalkulator putih ni. Okay. Supaya so, kita boleh check jawapan betul, betul tak betul. Okay. Jadi kita dah ada dalam titik minimum kita saya rasa kita ada dah semua maklumat tu. Okey kita bukan nak banyak saya. Okey kalau kita lihat yang penting sekarang ni graf kita dan uh, soalan ni soalan lakaran graf. Jadi kita balik kepada tadi mula-mula lakaran graf kita mesti ada satu paksi lah. Paksi paksi x eh, paksi y. Kita saya bagi strip. Okey, okay, ini lakaran graf kita. Tadi kita bagi saya bagi kita tadi, kita punya graf mesti ada yang ini, negatif satu, negatif tiga. Okey, jadi saya lukis lagi satu. Tentu. Sini negatif satu, sini tiga. Graf kita sum, graf kita dah ada potong si satu negatif satu, satu tiga tak cukup lagi. Aa, ada maklumat yang kita perlu bubuh lagi adalah aa, dia titik minimum ni titik minimum ni. Okey. Titik minimum ni adalah a um, 1 atau negatif 4 ni kita maknanya dia ke tengah-tengah lah. Ni 1 kat sini lah. Okey, pen hijau pula. Katalah 2 kat sini. Ni 1 lah. 1, 2. Jadi ni 1. Di sini kena jadi 4 lah. Okey, empat. Jadi saya buat satu garis. Okey. Satu garis. Maknanya, aa, ni satu. Ni dua lah. So, titik kat sini adalah satu negatif empat. Satu negatif empat. Okey. Dalam exam, cukup lah Ini ni maklum. Awak boleh lukis okay, yang ni pun dah okey. Kalau awak nak cari... Uh, awak nak cari titik yang potong paksi Y ni pun boleh. Ha, eh, boleh. Awak cuma pergi nilai X jadi kosong je. Ha, kalau awak nak carilah. Ha, tapi saya ingat dekat ni pun dah okey dah. Dapat lukis graf ni. Satu, yang penting graf kita ada paksi yang potong dekat X. Potong paksi X ni, satu kita tahu titik minimum, maksimum. Okey, ha, itu saja. Okey, nak dapatkan itu saja. Jadi maknanya nak dapatkan maklumat ni, awak kena buat benda-benda ni semua. Okey. Even sebenarnya, kita dah tahu kalau kita ni nak cepat sikit, maknanya kalau awak tak nak buat yang ni berapa? Kawasan ni pun awak tak mau buat berapa? Yang B square tu 4 AC ni. Kenapa saya kata tak boleh buat? Dia kita tick pun dah okey dah sebab apa? Bila kita buat yang macam ni, kita gunakan kalkulator dapat 1, 3, 1, negatif 1. Maknanya dah tentulah dia potong kat sini. Yang ni dah tentulah dia potong yang sini betul tak? Bila kita buat uh, awak cari kalkulator, awak cari nilai X, awak dapat dua titik. Dah tentulah A. Kalau awak guna kuverter, awak dapat satu je titik. Dah tentulah B. Okey. Kalau tak dapat titik tu, ha? tu satu kes Sebab tu, kadang-kadang tu kita kena buat juga yang mana ni. Kalau awak buat, buat awak tak dapat, nilai x tu tak ada, Sintek error ataupun tak ada nilai x, tak ada. Ha, itu yang jadi kes yang uh, graf kita tak sentuh paksi x tu. Okey. Boleh tak setakat ni? Agak complicated sikit eh. Saya kalau boleh nak cepat tajuk ni saya nak keluar pada saya tahu awak tengah tension dengan tajuk ni tajuk yang akan melegakan kita adalah tajuk tajuk lepas ni sikit lega sikit lah tajuk lepas ni kalau awak tengah tension dengan tajuk ni saya buat tu terang tajuk lepas ni akan lega sikit ha, tajuk lepas ni Dia keluar segera Okay? sebab saya pun tak nak meng, apa meng, meng, mengurangkan minat awak lah terhadap Admat jadi uh, saya tak mau Uh, tajuk yang macam ni mengganggu uh, minat awak okey macam ni dia perlukan pemikiran matematik sangat memang awak perlukan fikir matematik okey tajuk-tajuk lepas ni bukanlah tak fikir matematik tapi tak kompleks sangatlah dah okey kita tak perlu detail macam ni awak nak okay, fungsi geodetik awak juga belajar fungsi geodetik kat uh, matematik tiga tempat awak belajar tapi detail macam biasa je okay je lah tapi yang ini detail Okay, detail. Jadi bila detail ni ramai orang kan 5 uh, terlima pun ramai yang, yang tak boleh buat lagi tajuk ni. Banyak lagi latihan yang perlu dibuat. Okay, tapi saya harap dengan usaha yang berterusan oleh awak insyaAllah boleh lah. Terutama yang ada sekarang lah. Yang ada lebih kurang tujuh 8 orang ni. InsyaAllah boleh eh. Sebab kalau kita tak, soalan ni markah dia empat je. Empat kelima macam tu lah. Ha? kalau kita boleh curi dua tiga markah pun okay. Certain part awak ni awak boleh buat Awak dah tengok sebanyak sebanyak Chocolater, awak boleh tahu titik minimum, maksimum Even kalau awak buat, saya nak buat kat awak Ada pelajar yang untuk SPM, dia tak tahu pun Buat soalan ni, tapi dia boleh dapat satu markah Dia tak tahu nak buat apa pun, tapi dia boleh dapat satu markah Better daripada kosong lah Tahu apa, apa benda dia buat Okay, saya beritahu soalan dia, dia bagi soalan macam ni lah Soalan kata lakukan graf, kan dia cuma tengok nilai A je. A, se nilai senyum dengan sedih je. Oh, nilai, uh, maknanya dia boleh kenal pasti uh, apa tu apa tu, graf ni senyum ke sedih. Jadi kan, dia buat apa tau? Dia cuma buat macam ni je. Dia buat macam ni. Lepas tu dia tengok graf tu senyum ke sedih. Dia pun tengok kalau graf tu senyum, dia pun buat macam ni. Kan? Dapat satu markah. Tapi satu markah ni je lah. Ah, ha, yang lain dia kalah. Dia habislah. Dia kalah markah. Tapi saya nak beritahu bahawa awak boleh curi je kalau awak tahu certain concept ha, ni e awak tahu senyum ke sedih. So awak boleh dapat satu markah. Kan? Tapi kalau awak bila, ha, awak tak mau jadi orang yang macam tu yang tahu satu sikit awak nak tahu lebih. Ha, awak, awak lebihkan lah sikit pengetahuan awak. Awak kata awak boleh tahu menggunakan B square tolak pek AC ni awak boleh tahu dia graf jenis apa. Bila awak tahu kemahiran ni awak akan tambah lagi satu markah. Awak ada kemahiran menggunakan kalkulator yang ini pula. Ini, awak tahu kemahiran ni menggunakan kalkulator, dapatkan nilai x1 ni ni, awak dapat lagi satu markah. Maksudnya soalan-soalan ni menguji kemahiran awak. Makin awak mahir, makin awak tambah markah. Ha, itu saja. Jadi kurang mahir tak ada markah lah. makin kurang lah markah awak. Okey, cuma saya nak beritahu awak at lah. Pelajar yang paling lemah teruk sekali pun boleh dapat satu markah. Macam mana? Lukis je senyum ke sedih. Boleh faham tak saya cakap apa? Boleh, boleh Boleh faham tak saya cakap apa? Boleh eh? Siapa yang duk, duk jawab tu? Mizy ya? ke? Kak Arif? Okey Baik. Saya akan teruskan soalan nombor 2 B pula. B. Okey, soalan B ni soalan dia adalah lakarkan graf juga tapi dia bagi soalan kat kita a uh, f(x) sama dengan 2x tambah 2 kuasa 2 tolak 2. Okey, apa langkah pertama? Saya nak bagi dia dalam bentuk am dulu. Saya mahu jadikan dia dalam bentuk am. Okey, macam mana? Okey, 2 yang ni x tambah 2 x tambah 2 tolak 2. Saya harap awak faham sebab apa. Bila ada kuasa 2 kat sini, maka saya boleh tulis dua kali lah. Lepas saya ah, macam biasa. Okey, tapi cara tu lambat. Okey, saya cuma tunjukkan awak bahawa kita boleh buat cara tu, tapi cara tu lambat. Cara yang cepat adalah, awak balik X square. Lepas tu awak ambil 2 kali 2 kali x, x, jadi awak akan dapat 4X. Lepas tu 2 kali 2 dapat 4. Okey, sepatutnya itulah jawapan dia. Tolak 2. Lepas tu awak buat apa? Awak kembangkan ni. Kembangkan. So, awak akan dapat... 2x square tambah 8x tambah 4 kali 2, 8 tolak 2. Jadi 2x square tambah 8x. 8 tolak 2, 6. Okey. Jadi yang ni jawapan ataupun persamaan kuadrat kita lah. Inilah persamaan am. Persamaan am. Kuadratik. Okey, dari sini kita boleh tahu ni dah tentu. Lah nilai A, B, C dia. Uh, jadi kita tahu dekat sini nilai A kita 2, nilai B kita 8, nilai C kita 6. Okey, saya boleh tulis balik A 2 B sama dengan 8, C sama dengan 6. Okey. Jadi dekat situ kita boleh tahulah graf saya sebenarnya nanti akan senyum ke sedih. Senyum ke sedih graf saya? Ha, oh, jangan bagi saya sedih. <laughs> graf dia senyum ke sedih? Senyum. Ha, oh, siapa dia? Ha, ah, graf adalah graf senyum. Terima kasih Mizi. Okey, baik. Graf adalah graf senyum. Jadi sekarang ni graf kita senyum dah tak apalah kita dah, apa tu take note jelah. Graf kita senyum. Tak so, kita buatlah senyum. Dan lepas tu kita pergi ke kaedah yang kedua. Kita nak tahu graf kita ni jadi macam Kan? Okey, saya kata tadi ya eh, tak mau buat b square tolak pi ac tu pun tak apa. Kita boleh terus masuk nilai ni dalam kalkulator. Tekan mod mod tiga kali tu. Jadi saya masukkan nilai a saya 2. Nilai b saya 8. Nilai c saya 6. Saya tekan collector saya dapat dah. satu dan saya terus dapat dah kat collector saya skip yang B square Tu. So saya tahu a uh, so bila saya masuk collector nilai x saya akan dapat satu adalah negatif satu, satu lagi negatif tiga. Okey. Maknanya kalau saya buat macam ni maknanya x tambah satu, x tambah tiga. Okey, maknanya saya tahulah saya ni akan potong macam ni. Ha, uh, satu negatif satu, satu lagi. Eh, silap. Satu negatif satu, satu negatif tiga. Okey, lebih kurang macam itulah. Kita dah nampak sikit dah. Okey, sekarang ni saya nak kena tahu pula titik ni adalah titik apa. Titik, uh, apa maksud, maksudnya titik minimum maksimum. Saya, saya tahu lah ni mesti lah titik minimum. Kan, minimum. Tapi nak tahu titik tu, uh, tapi itu apa? Apa nilai titik minimum maksimum tu? Jadi kita kena buat apa tadi? Persamaan uh, penyempurnaan kuasa 2 PKD. Okey, so kita kena buatlah uh, penyempurnaan kuasa yang kita ada kat sini 2x square tambah 8x 6 Okey, jadi saya kena buat apa ni? Bahagi 2 dululah. Tak boleh ambil kan? 2 x square yang ni 4 yang ni 3. Okay, bila saya dah bagi, saya buat. Ni saya dah ajar hari tu macam kita buat penyumbat kedua. Okey, jadi x square ni saya boleh buat macam tadi. x square tambah 4x ni salin balik. Okey, lepas tu kan benda ni kita salin balik je. Salin balik je. Cumanya bahagian ni, saya pakai pen hitam ni. Yang ni kita ambil B bagi 2. Dia adalah 4. Okey, 4 bahagi 2. Okey kuasa 2. Lepas tu tolak balik benda yang sama. 4 per 2 kuasa 2. Lepas tu tulis balik tambah 3. Tambah 3 tu yang salah. Yang ni kita tulis balik 2. Yang ni kita ambil je balik X. 4 bagi 2 tu 2 kan. Jadi X tambah 2. Okay, X tambah 2. Kuasa 2. Ha, macam tu. 4 bagi 2, 2. 2 kuasa 2 tu terus ambil je. Okey, yang belakang ni kita pakai kualiter lah. Yang belakang ni, yang belakang ni yang ni. Yang ni pakai kualiter je. Pakai kualiter saja. So, awak tekan kualiter tu, awak dapat hmm, 4 bagi 2, 2. 2 kuasa 2, 4. Yang 4 tambah 3. 4 kuasa 2 Eh 4 bagi 2 2 2 kuasa 2 4 Jadi Sekejap lah Kita berdekatkan kuasa kita tak dapat Dapat negatif 2 Negatif 2 dengan Negatif 2 dengan Negatif 2 lah Jadi dia dapat Negatif 2 Okay betul lah tu Negatif 2 Alright dapat negatif 2 Sekarang ni apa nilai kita apa tu uh, nilai maksimum minimum tadi saya uh, cakap awal kelas tadi uh, belakang ni kita ambil saja belakang ni kita ambil saja tapi yang ini kita tukar tukar tanda okey kita tukar tanda maknanya sekarang ni x sama dengan negatif -2 okey y dia sama dengan negatif -2 juga negatif 2, negatif 2 ataupun koordinat dia negatif 2, negatif 2. Okey. Graf tadi saya kata saya dapat bentuk. Kita ni, saya lukis eh. Bentuk dia macam ni kurang macam ni. Sebab kita punya tu negatif 1, negatif 3. saya kena buat uh, pasti macam tu. Jadi kat sini negatif 1, kat sini negatif 3. Ha, saya tanda dulu. Lepas tu kita ada negatif 2, negatif 2. Dalam mana negatif 2? Tengah-tengah ni adalah negatif 2 kan? Sini katalah negatif 2 juga. Okay, dia, dia akan titik dekat sini. Jadi lebih kurang macam ni lah. Okay. Ha, okay. Jadi saya dapati yang saya buat ni. Saya punya graf ni yang ni pasti eh ni pasti y macam ni saya dapat awak nak lukis graf ni kesimpulan yang saya boleh buat kita nak dapatkan nilai 1 negatif 1 negatif 3 ni kita buat kalkulator yang ini kawasan ni Okay, kita dapat uh, menggunakan kalkulator je masuk nilai A, nilai B, nilai B Kita dapat nilai dari 1, nilai 3 ni Dapat Dapatkan nilai minimum atau maksimum Kita pakai PKD, penyempunan kuasa 2 Dapat nilai 2, nilai 2 tu kat situ So saya betul Jadi sebenarnya daripada sini graf ni awak dah boleh dapat full mark dah. Okey, awak dah boleh dapat full mark dah. Awak cuma tulis balik soalan tu. Okey, kali je soalan tu. fx sama dengan 2x tambah 2 kuasa 2 tolak 2. Okey, awak boleh tulis balik je. Okey, sebab ini saya kata ni, ni ultimate. Maksudnya last kali kita boleh lukis graf. Okey. Dah tinggal lima orang je tadi. Okay. So setakat ni okey. <tongan> Macam tak okey je. Senyap, sunyi je. Arik okey, Arik. Okey, okey. Megat. <tongan> okay, okay. Main slow sikit tu. Oh, lain slow. Faiz. Faiz Adham. Okay ke? Okay. Okay. Okay, ya. Uh. Shafika Aina, okay? Daripada awal tadi ada. Bagus daripada Syafiqa Aina ni. Okay, okay. Ah, uh, Alia Natasha. Okey, cikgu. Okey, okey baik. Uh, saya faham ah. Uh. Saya tengok keadaan ni dalam lima daripada lap, sembilan orang tinggi-tinggi tiga -tinggi lima ni semua saya faham. Ah uh, bukan mudah emak ni, betul tak? Senang ke susah? Abang aba tu ter abang tu abang tu terang kat saya. Senang ke susah? Susah. Senang Senanglah belajar. Ah susah kan? Senang apa tadi? Kalau belajar betul-betul uh, Dah kita belajar online kan Jadi memang dah lah Susah kan Lepas tu Benda ni susah Lepas tu Awak tak boleh nak belajar betul-betul kat sekolah kan? macam tu lah Maksudnya kena belajar online Jadi sekarang ni uh, Dia memang bergantung pada diri awak sendiri kan Awak dah tak boleh nak Bukan saya Saya pun uh, Masih lagi belajar keadaan yang macam sekarang ni Okey selama ni awak boleh bergantung sepenuhnya kepada cikgu kan Sekarang ni cikgu boleh buat takat yang mampu Contoh buat kelas macam ni Saya tak boleh nak tengok awak buat apa sekarang ni Mana saya tahu Tak tahu awak tengah baring ke Buka laptop Buka air tepi awak baring Saya tak tahu apa Adakah awak, tumpuan awak itu macam mana Saya tak pasti sebab dengan keadaan Benda ni susah kan Bila benda susah kita tak berapa nak tengok sangat ada lain benda tu, benda tu kita tengok movie ke, kita tengok drama korea ke, dia, dia benda tu seronok. Bila benda seronok, kita melekat depan mata nak tengok lagi, nak tengok lagi. Uh, tetapi belajar ni once punya pace ataupun awak dah mula tertinggal, ataupun awak mula dah tak nampak buat apa, awak mula... Awak dah mula nak tengok, awak mula hilang fokus tersebut. Jadi, uh, sukar juga untuk kita hadapi tapi bagaimanapun kita terpaksa hadapi awak mula awak kena mula take charge Ah, ha, take charge maksudnya awak mula awak sendiri yang uh, menentukan benda ni awak mesti awak yang uh, kena buat Nah, ha, kalau awak uh, just uh, awak dah tak boleh dalam keadaan awak redor tau maksudnya awak redor ajalah apa nak jadi tak boleh tau Memanglah reda tapi in, in, dalam satu kes tu kita redor lah tapi dalam mana sama you take charge awak kena bertindak. Bertindak. Maksudnya apa maksud bertindak ni? Maksudnya bertindak ni mula sekarang. Sekarang saya beritahu tuan dekat awak. Awak dah dekat tempat. Okay. Dah dekat tempat dan dah satu dekat tempat. Sekarang dah nak masuk bulan enam dah. Okay. Half of years. Dah separuh tahun dah. Okay. Dan percayalah dekat cakap saya. Okay. Masa ni akan berjalan dengan pantas Dan Tiba-tiba awak uh, awak nak masuk tekatan 5 Tekatan lima dan tiba-tiba nak exam Awak bayangkan sekarang dah bulan enam Cuba awak cek balik level pengetahuan awak tentang Mata pelajaran, admit dan sebagainya yang lain-lain Level tu, adakah level separuh tahun tu ada dalam Dalam kita punya uh, Kita punya uh, persediaan tu. Maksudnya dah bulan enam, Sepatutnya awak punya level pengetahuan awak separuh dah. empat ni awak dah patut tahu separuh dah. Ha, separuh. Sepatutnya lah. Dah bulan enam. Ha, tapi. Saya harap. Uh, awak. Take charge. Diri awak. Maksudnya. Mula dengan awak. Ada jadual belajar sendiri. Awak dah mula. Ikut jadual tersebut. Disiplin dengan jadual tersebut. Awak dah tak boleh bergantung kepada cikgu semata-mata. Sekarang ni. Kan. Sebab. Uh, belajar ni. Tajuk ni. Fungsi juridikati ni. Awak. Awak tekan je fusi Kodratik dalam YouTube Awak tekan saja fusi Kodratik ni dalam Google Macam-macam ada ha? Cuma tinggal awak saja nak pilih yang mana Cikgu yang mana dan uh, uh, Apa yang awak nak belajar Itu saja Sekarang ni uh, Saya memang berharap sangat uh, Kita Sama-sama tempuh benda ni dengan sama-sama Maknanya awak kena take charge uh, Maksud take charge saya ni adalah awak kena mula apa tu mulakan diri mulakan sekarang mulakan awak kena awak kena mula dah awak kena tak boleh tengok orang lain dah awak dah tak boleh Mengharap benda tu jatuh atas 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 depan awak semuanya ada tak ada sekarang ni awak kena uh, kena belajar sebab di dunia sebenar ramai yang kena buang kerja ramai yang uh, ramai yang melingkup terlingkup dengan keadaan ekonomi sekarang jadi uh, awak tak boleh benarkan benda tu efek. Maksudnya dari segi belajar ni. Belajar ni awak kena fokus. Uh, awak kena menguatkan azam awak. Azam awak tu. Lah. Maksudnya awak mesti ada jadual, awak mesti keluarkan buku awak, awak buat dengan tanpa desakkan siapa-siapa. Awak sendiri yang nak buat. Ha? Tak Bukan mak awak bising, bukan ayah awak bising. Awak mesti, awak sendiri. Take charge tit macam awak kena check mana awak tak tahu mana awak ni. Kalau awak rasa EMK susah, mula dengan subjek lain dulu. Mula dengan subjek lain dulu. Okey, tapi saya harap awak buat dengan EMK lah tapi a uh, mula dengan subjek lain yang senang dulu pun tak apa. Yang penting you take class. take macam maksudnya awak dah mula buat. Mula dah. Kita tak boleh lagi awak nak tunggu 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 uh, awak nak tunggu sekolah buka. Sekolah mungkin tak buka, kan? Saya nak beritahu tahu terus-terang ni, mungkin tak buka. Kan? Okay? Jadi bila mungkin tak buka, jadi tak, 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 awak tak boleh nak tunggu lagi. Awak kena tik cas lah, duduk kat rumah buat. Kan? Cikgu tak ajar lagi mana tajuk ni awak buat dia, awak buat sendiri. Okey. So itu jelah saya nak cakap sebab saya pun uh, boleh cakap bila kan. Kan saya memang mengharapkan awak ada perubahan pada diri awak lah. Okey, itu saja. So uh, kelas kita akan bersambung pada esok pukul Lapan setengah eh. Esok pukul lapan setengah. Itu kelas ramai Esok macam biasa. Kelas macam biasa. Okey. Boleh? Boleh, boleh. Boleh. Okay Okay. Okey. Macam mana pun saya nak ucapkan terima kasih kerana awak hadir kelas saya hari ni walaupun ada lima, enam orang saja. Okey. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Itu menunjukkan awak dah mula take charge lah tu. Okay, so wabillahi taufiq wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa esok. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.